Hey geng, WAVE125 kita dah hidup mat, dah hidup. Isi minyak kat enjin. Kat depan ni untuk rotor ni aku pakai jenis macam ni, tail loop. Kita cun. So untuk atas kita rotor tak laju sangat kita buat geng, tapi boleh lah nampak tu. Ngam lah tu. Assalamualaikum, welcome back lagi channel aku BUNYI. Hari ni aku nak pergi tengok projek WAVE125 aku. So untuk WAVE125 aku hampir siap. Jom kita pergi tengok. Aku ada dekat rumah member aku. Jom kita tengok dia bawa nak enjin. Ni kita start macam mana. Hidup tak hidup kan. So apa lagi, let's go. Alright, minyak kat enjin. Jangan dulu dia bawa. Okay. Hey geng, WAVE125 kita dah hidup mat, dah hidup. Wave dah hidup mat. Tapi tak boleh pulang lah, tak boleh pulang. Dah siap weh. Okay, motor ni starter geng. WAVE125 aku ni ada starter. Okay, specialnya ada setengah tak starter. Jenis aku ada starter. Kita try start. Geli. Okay. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Sekarang ni kita nak siapkan motor wave ni. Enjin dah hidup. So kita nak pasang lah semua, brake apa semua lah. Kita nak bagi komplit belakang. Lepas tu esok kita akan running lah motor ni. Tak banyak dah, sikit je. Okay, esok kita running, kita tengok. Okay, kita tengah setting, tengok kok ada yang tak kenal lagi kan. Pasal dia punya apa, minjet je. Clear tak? Minjet kemungkinan tu hampir-hampir lah. Ya. Kita try tengok lah, kita try setting esok. Sekarang ni pun aku buat kat kampung aku buat dekat rumah. So kita buat apa patut. Nanti kita akan review sepenuhnya lah, daripada A sampai Z. Aku habis semua pada enjin, daripada luar. Semua nanti aku akan buat satu video untuk review. Sekarang ni je lah aku nak kena siap semua motor. Alright. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. So sekarang ni aku nak setup bahagian depan. So bahagian depan ni untuk rotor ni aku pakai jenis macam ni, tail loop. So untuk kabel ni kabel
Bukan kabel PMP kan. Dia ni kabel modified. So kabel dia memang panjang. Kita tengok. Kabel carbon. Macam carbon sikit tau. Ni kabel modified. Dia boleh potong. Dia bagi panjang lah. So kalau nak pakai dia jenis router ni, so memang kena pakai kabel macam ni. Dia ni yang pun boleh beli dekat Indo dah jual, kat Shopee baru jual. Lepas kita pakai Brembo RCS. So kita bleeding. Untuk motor ni esok kita akan test. Kalau siap lah malam ni. Pun dah pukul 4 pagi geng. Bila aku buat malam ni aku tak cakap banyak sikit lah. Aku akan tunjuk proses untuk motor ni lah. Cakap aku mungkin kurang sikit kalau malam ni. Tak ada tenaga lah geng malam-malam ni. Sampai ke pagi lah ni geng. Boleh je lah kita sambung. Okey, bagi siap tak? Bad things happen to good people. None of us were ever really born equal. Only one life, there ain't no sequel. Some people live, others stay fearful. This world ain't never been peaceful. You got good, always butting heads against evil. The good try to be fair, but the bad lethal. They gon' fight dirty, every single one deceitful. Kita dah siap pasang Brembo RCS. Ini kita siap bleeding. Cun. Hose kita pakai hose style loop. Okey, tapi ni jenis ni murah je ni. Ada satu jenis lagi dia boleh buka. So yang jenis ni boleh lah nak pakai. Nanti next time lah aku ada bajet aku beli sikit. Untuk ni dia boleh lock kan. Ya. Dia boleh lock tu. Dia punya stand. Kita buka tu longgak lah kan. Nanti dia ketat sikit. Apa nampak ni. Dia lock kat sini. Itulah barang-barang orang kata stainless steel ni memang faham lah. Barang ada harga pun keras. Tapi tak apa, WAVE JIMAT geng. WAVE JIMAT. Jangan risau, WAVE JIMAT punya gear ni semua dia pakai skru. Aku pakai skru mak lah. Skru. Sini pun skru. Sini pun skru. Semua skru. Cun. So kita akan utar kat bahagian ni. Yang ni kita buat tie loop punya style. Dekat Malaysia jarang-jarang sekali orang buat. So aku buat. Kita pakai kabel custom geng. Kabel custom. Yang ni kita pakai, kita buat macam ni lah, kita tambat. Untuk part-part ni tema kebanyakan aku main barang warna merah lah untuk part-part ni. Cuma yang ni lah warna gold. Jadi tak ada warna merah. Part kecil ni kita akan main warna merah. Nampak ni, merah. So kebanyakan barang kecil kita main warna merah. Ni masih lagi dia buat motor aku ni. Ni aku namakan dia Hak. Sebab apa Hak? So stay tune je geng. Hak pertama di Malaysia. Aku jarang nak bagi nama motor aku ni. Jadi aku panggil Hak motor ni. Dia jahat sikit kan. So sekarang dah pukul 7 pagi. Kita buat daripada pukul 12 malam. Buat india pasang apa semua kan. Sampai dah pagi ni geng. Kita apa hari ni kita siapkan wheel juga. Untuk esok ataupun petang lagi lah tengok lah. Kalau aku free aku akan test setting motor ni, tengok macam mana. Motor tak setting lagi, spoket tak setting lagi, beta dia punya injek apa semua tak adjust banyak lagi kan. Untuk kita bagi siap lah part-part luar ni, part-part luar apa semua yang patut. So jelah aku sambung lagi. Okay, sikit lagi motor kita buat keluar kita akan buat kat luar sebab nak bleeding geng. Pump kita dah bleeding. Okay, dah cun. So untuk atas ni kita dah otter. Taklah cun sangat kita buat geng, tapi boleh lah nampak tu. Ngam lah tu. Boleh berat tu, okey lah tu. So untuk botol kita buat kat sini. Nampak nice tak? Nampak tai loop. So kat sini aku bubuh kabel tie sikit geng. Okay, dia punya ini hose kabel teruter. Ni tak ada apa sangat. Kita akan pasang double set. Lepas kita akan outer geng. Nak outer untuk tapak kabel ni. Punya kan bila pakai ni belah kali dia nak kena outer bahagian ni. Double set kita outer sikit. Lepas tu okey, cun. Don't wait up. I've been working hard every day, living dreams for a pay stub. Yeah, straight up. 5 years later, like I said, I would make it on my way up. It's all up.
coming from the nation, lay the foundation, true stuff, yeah, too tough. We ain't giving up on our dreams, everything is ahead of us. Stay true to your path, it's not where you start, it's all where you're at. It's where you end up when your back's to the mat. Do you cripple the flat or get up off your back? Deliver these facts to see them react. The stadium's packed, they all gonna snap. The motivated attract, the escalated attack. The frustrated hit back, yeah, we move fast. I wanna change everything, I swear I'll do anything just to get where I wanna be. I won't stop till I'm free, I won't stop till I'm free. I won't stop, no, I won't let go, I won't drop, no, and I won't let go. I won't stop, no, I won't let go, I won't drop, no, and I won't let go. It's automatic, I'm always getting after it. If you ain't working, I don't understand what's happening. There's not enough time just to be imagining. You gotta take some action towards practicing. It's not motor kita dah siap projek WAVE125. Tapi banyak benda lagi aku tak buat ni. Motor WAVE ni memang akan ada banyak konten, geng. WAVE ni semua kita dah siap. Tunggu ni aku tak pasang ini, tak pasang lagi. Ini kita lekat. Tak apa, tak ada apa motor WAVE ni. Aku pakai brand Espada, tapi Ezon ni kita dah buat, kita dah dalam ni kita dah buat lain lah. Lain sikit lah bunyi dia, tak padu sangat. Ezon ni aku pakai mentara je bagi ada untuk running motor ni. So sekarang ni aku nak running dulu motor aku. Aku balik Thailand, aku akan cari Ezon untuk motor WAVE ni. Okey, bikin Ezon yang sedap sikit lah. Banyak Ezon ni, nak pakai Ezon yang sedap. PBR pun boleh, Ezon Can pun boleh. Lepas tu lagi Ezon, banyak Ezon untuk motor WAVE ni. Tapi kat Thailand ada banyak brand dia. Banyak brand, banyak style, dan harga lebih murah. Nanti aku akan cari dekat sana. Alright, so untuk motor kita dah siap. Kita boleh ride ke Thailand, geng. Okay, kita akan bawa ride ke Thailand. Okay. Apa-apa geng, jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa next video, geng. Aku akan sambung lagi projek WAVE ni. Kita akan buat macam-macam lagi, geng. Banyak lagi tak siap ni, geng. Banyak lagi, geng. Okay, yang penting WAVE JIMAT. Okay, bye. Assalamualaikum. Untuk pembelian barangan WAVE dan aksesori motor boleh dapatkan di TikTok, Shopee Shop dan IGSHOP. Untuk tengok banyak lagi konten yang menarik, jangan lupa follow semua akaun, okay?